Mintalah kamu pada Allah, mohonlah doa pada Allah Subhanahu wa taala agar Allah kurniakan kesihatan dan keselamatan di dunia dan juga akhirat. Sebab apa kesihatan itu penting? Kerana di saat ketika kita sehat, kita cerdas dalam melaksanakan ibadah pada Allah. Orang yang tidak sehat, dia tak dapat datang pergi ke rumah Allah kan? Dengan setinggi-tinggi dan sebanyak-banyak kesyukuran kita kepada Allah atas segala nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita, kesempatan dan peluang Allah berikan kepada kita untuk berada di bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah. 10 hari kita berada, mudah-mudahan Allah kekalkan sehingga tamatnya bulan Zulhijjah ini dan seterusnya dengan setiap kebaikan yang dapat kita lakukan, dan mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa taala memurniakan kepada kita kesihatan yang baik. Kerana ada dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abbas, bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, suatu ketika dia meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Nabi Allah, 'allimni syai'an as'alullah ta'ala." Wahai Nabi Allah, tolong ajarkan kepada aku sesuatu yang mana nanti aku akan sentiasa meminta dan memohon pada Allah. Lantas ketika itu Rasulullah katakan, "Salillah al-afiyah." Kamu mintalah, doalah pada Allah agar Allah kurniakan kesihatan dan keselamatan. Dan kemudian pergilah Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu, dan suatu ketika dia termenung sebentar. Takkan hanya sekadar ini sahaja yang Rasulullah ajar padaku. Beberapa hari kemudian datang lagi jumpa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, tolong ajarkan aku sesuatu, nanti aku minta lagi pada Allah Subhanahu wa taala." Rasulullah pun tambah, "Salillah al-afiyah fid dunya wal akhirah." Mintalah kamu pada Allah, mohonlah doa pada Allah Subhanahu wa taala agar Allah kurniakan kesihatan dan keselamatan di dunia dan juga akhirat. Sebab apa kesihatan itu penting? Kerana di saat ketika kita sehat, kita cerdas dalam melaksanakan ibadah pada Allah. Orang yang tidak sehat, dia tak dapat datang pergi ke rumah Allah. Orang yang berada dalam keadaan tidak sehat, segala perkara pun akan menjadi payah untuk dilaksanakan. Makanan yang enak yang diletakkan di hadapannya tidak mungkin akan dapat dijamah kalau sekiranya dia berada dalam keadaan tidak sehat. Kitab Al-Quran yang diletakkan di hadapannya tidak mungkin mampu untuk dibaca disebabkan dia berada dalam keadaan tidak sehat. Salat sunat 2 rakaat yang biasanya mudah untuk dilaksanakan, maka saat ketika ia berada dalam keadaan tidak sehat, tidak mudah untuk dilaksanakan. Dan begitulah pada ibadah-ibadah yang lain. Apatah lagi berbicara dengan ibadah yang wajib. Kerana itu syukurkanlah, letakkanlah kesyukuran kita kepada Allah atas kurniaan kesihatan yang diberikan kepada kita dalam kehidupan ini, kerana ia merupakan satu anugerah di antara beberapa anugerah yang terbesar yang Allah berikan. Dan sebab itu Rasulullah mengingatkan selalu kepada kita 2 nikmat yang seringkali dilekakan dan tidak diambil berat oleh setiap daripada manusia itu. Yang pertama disebut dengan nama as-sihah, dan yang kedua yang disebut dengan nama al-farah. Yang pertama disebut dengan kesihatan, dan yang kedua disebut dengan masa kosong. 2 perkara ini seringkali tidak diambil berat oleh setiap daripada kalangan manusia, dan mudah-mudahan kita dapat memanfaatkan kedua-dua perkara dan 2 nikmat ini dalam kehidupan. Allah bagi kita sihat, gunakan sihat kita ini untuk kita memperbanyakkan ketaatan kita kepada Allah. Mudah-mudahan waktu sakit kita itu Allah akan berikan kepada kita pahala seumpama pahala di waktu kita sihat. Seperti mana dalam hadis yang lain yang Rasulullah sebut, dan saya pernah menyebut berulang kali kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Rasulullah bersabda, "Idza maridal 'abdu aw safara kutiba 'alaihi ma kana muqiman sahihan." Apabila seseorang itu berada dalam keadaan sakit ataupun dia disibukkan dengan permusafiran, maka Allah akan mencatatkan pahalanya baginya di saat ketika dia berada dalam keadaan sihat dan di saat ketika dia berada dalam keadaan dia bermukim. Waktu sihat dia membaca Al-Quran, tiba-tiba sakit,
maka waktu sakit itu Allah bagi pahala dia baca Al-Quran pada waktu tersebut. Waktu ketika bermukim dipergunakan untuk melakukan ibadah, melakukan perkara-perkara yang membawa kepada pahala di sisi Allah. Tiba-tiba disibukkan dengan permusafiran. Maklum saja, bila musafir kita akan disibukkan dengan perkara lain. Waktu musafir nak menuju ke satu tempat makan masa sampai 5 jam, 6 jam, lebih daripada itu. Waktu-waktu itu pahala akan terus mengalir, sama dengan keadaan seseorang ketika dia bermukim dengan melakukan ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan ingatan ini dapat sentiasa kita letakkan dalam hati kita, dalam diri kita. Kita pergunakan dan rebut peluang-peluang tersebut dengan melaksanakan ketaatan dan kebaikan. Allahumma amin ya rabbal alamin.